Oke guys, sekarang kita unboxing. Mama bisa ini. Ini toko Famous Florist. Ini free ongkir. Sekarang kita unboxing. Pelan. Wow, buket. Aku suka. Aku suka bunga. Wow. Aku suka bunga. Jatuh. Aku suka bunga. Ini mana DP? Mau hitung dulu. Mama, tapi bunga. Ya tunggu nanti Mama Engges keluar. 1, 2, oh 1. Ini ada. Cabut ini sayang. Ini boleh cabut. Mana? Mana? Tunggu. Kenapa? Iya. Warna pink. Ini warna putih. Ya jatuh DP. Aku suka yang ini. Pegang. Ini. Mari. Yang di atas. Yang di atas. Satu kita ini. Oh ini. Ya. Wow, kembang. Wow, kembang. Ini murah. Baunya enak. 1 tangkai. Ini warna ungu. Mama cok. Ternyata ini yang gagah kan. Ini besar. Mana? Mak, ini kita punya yang besar. Yeay, dapat 2. Ada DP bunga jatuh. Tunggu cari. Mama jatuh. Jatuh. Apa yang jatuh? Ini. Tunggu. 1, 2, 3. Salam. Tunggu nih. Ada bayi nih soalnya. Selesai. Ini berapa ini? Bulu apa? Bulu 50. 50. 1, 2, Ini 5. 4, Ini apa? 5, Ini bubu. 6, Ini rumu. 7, 8, Ini kali. 9, Titik. 10. Dapur Yo. apa? Oke guys, tuh